Not gone up long again. So, ETO me kau tu. So, itu agak mana bang? So, itu agak mana tu? Team match. Let's go. One shot padin lagi ya. Hey, mage pinne kya? First point for the red team. రక్కుబాటు పెట్టుకోలేదు. Be careful, you're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. Kau tu bang, mungkin kalah ke? Kenapa mah?